Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali kepada sebuah lagi video perbandingan daripada kami di MWC Barcelona, di mana bersama kami hari ini adalah peranti HTC One dan juga HTC Butterfly. Seperti semua sedia maklum, HTC Butterfly telah dijual di Malaysia pada harga RM2,299, manakala HTC One akan mula dijual daripada April 2013 pada harga RM2,299. Dari segi saiz, HTC One kelihatan sedikit kecil berbanding daripada HTC Butterfly. Dari segi reka bentuk, kedua-duanya membawakan butang kualan kuasa pada bahagian kanan. Pada bahagian bawah, panel pengecasan USB. Pada bahagian kiri, kita ada micro SIM di HTC One. Dan pada bahagian atas, HTC One membawakan butang kuasa dengan sokongan IR dan juga audio jack, manakala HTC Butterfly membawakan audio jack, butang kuasa dan juga ruangan SIM. Seperti semua sedia maklum, HTC One dilengkapi dengan speaker pada bahagian hadapan, manakala HTC Butterfly berbeza dengannya. Kedua-duanya membawakan sokongan Beats Audio, tetapi pada HTC One, pengguna tidak memerlukan sebarang peranti ataupun aksesori tambahan untuk menikmatinya. HTC One dijana menggunakan HTC Sense 5.0, di mana menyertakan beberapa fungsi baru seperti Blink Fit, Zoe dan kamera 4 ultrapixel. Manakala untuk HTC Butterfly, ia membawakan HTC Sense lama tanpa sebarang perubahan padanya. Dari segi butang akses pantas, pada HTC One hanya 2 butang disediakan, manakala pada HTC Butterfly 3 butang disediakan termasuk butang untuk multitasking. Pada HTC One, untuk multitasking, pengguna perlu tap 2 kali dan ia akan bukanya. Kaedah ia dipaparkan juga agak berbeza. Selain itu, apabila kita pinch home screen, ia dipaparkan sebegini pada HTC Butterfly, manakala untuk HTC One pula ia dipaparkan begini, membolehkan pengguna untuk menambah panel mahupun menarik widget terus memasukinya. Kaedah senarai aplikasi dipaparkan juga agak berbeza, di mana pada HTC One pengguna perlu swipe ke bawah dan ke atas, pada HTC Butterfly pula ke kiri dan ke kanan. Pada HTC One juga pengguna boleh mengubah bagaimana ikon dipaparkan, seperti 3x4 ataupun 4x5 mengikut kesukaan pengguna itu sendiri. Dan salah satu penambahan boleh dikatakan adalah sokongan untuk mengawal televisyen melalui sokongan IR yang disediakan pada butang kawalan kuasa HTC One. Jadi itu adalah perbandingan ringkas daripada kami untuk HTC One dan juga HTC Butterfly. Kami akan bawakan ulasan penuh HTC One apabila ia sampai ke pasaran Malaysia tidak lama lagi.